Kita start pagi-pagi pula tengok. Pagi-pagi start tengok okey ke tak okey dia hidup. Okey, okay, pam jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Cantik. Ni masalah dia kalau enjin suam. Start susah ni duk. Okay, dah suam lah. Tadi dah keluar tank. Pagi-pagi start. Okay, hidup elok. Nanti kita test yang owner selalu komplain. Enjin suam. Start susah ni duk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terbaik. Kali start eh. Owner komplain kalau enjin suam lalu start 2-3 kali lah. Tu pun kalau hidup pun semput-semput baru hidup. Alhamdulillah barang yang kita tukar tu nanti kita senarai lah apa yang barang yang kita buat tu. Kalau pakai komputer senang, kita boleh cucuk tengok. Cucuk komputer boleh nampak apa problem dia bagi tahu. Ha, yang ni tak boleh cucuk komputer yang ni. Ini klasik punya Mercedes. Ha, kena cari, kena jadi bomoh lah, bomoh. Ha, urut sana, urut sini, urut sana, urut sini. Ha, terus nak jumpa penyakit dia tu, owner terpaksa keluarkan modal lah. Ha, keluar modal sikit. Ha, InsyaAllah mudah urusan kita. Kena banyak bersabar. Ha, baru okey. Alhamdulillah. Ha, ini waranti lah, ada waranti. Kita bagi waranti. Ha, barang yang tukar tu satu-satunya kat sini. Salah satu lah. Ni dah cover lah ni. Dah letak cover lah. Dia panggil yang ni PMS. Kita bagi tunjuk lah barang yang nampak lah. Ha, ni fuel regulator. Rotor body kita cuma ni lah, servis-servis lah. Dia tak ada masalah lah. Ha, yang lain-lain barang tu macam fuel filter apa semua tu kita tukar jugalah. Itu pasal kena mengena jugalah. Dengan enjin yang susah nak hidup. Alhamdulillah. Allahuakbar. On aircon ni. Aircon pun cantik, timing pun cantik, RPM pun cantik. Okay, kamera di kelab. Okay, sampai situ je lah. Ni owner dah boleh ambil lah kereta. Alhamdulillah lah. Sabar menunggu tu. Terima kasih kerana percaya 2F Auto Service Banti.